I've already made you co-host. All right. Good evening, everyone. Today is 13th Friday. It's a very auspicious night because we have one Belle with us again. Today she is sharing introduction to essential oil. She is very much experienced dealing with various types of essential oils in her journey towards helping her family heal. So without further ado, I pass it to her. Over to you, Belle. Thank you. Thank you, Kavita. Okay, good evening. Assalamualaikum to Muslim friends, my Muslim friends. Tak ramai lah malam ni. Less nervous sikit. Malam ni I plan untuk santai-santai je sebab repeated class kan. Lagi satu, korang pun dah yang join malam ni rasa dah dengar few times. So kita santai-santai je. Jai buka slide. Okay, so malam ni adalah untuk introduction to essential oil. Slide will be in English tapi I campurlah bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. By the way, nampak tak I punya video? Okay, nampak. Okay. Nampak kan? Okay. Okay. Kenapa kita kena guna essential oil? Dalam ni, yang join malam ni semua experience essential oil user ke? Kan ada yang tak pernah guna? Okay, kalau yang dah biasa guna tu, should be no problem lah. You guys tahu kenapa you guys guna essential oil dalam kehidupan korang kan? Tapi untuk yang first timer yang tak tahu, tak pernah guna essential oil, yang tak tahu kenapa guna essential oil, this is three main reason kenapa kami pengguna essential oil yang dah guna ni menggunakan essential oil dalam kehidupan seharian. Everything lah, masa kehidupan seharian tu everything lah, start daripada skincare ke, cleaning ke, diffusing ke, for pets, for kids, for elderly, untuk support apa-apa, sport ke, outside ke kan. So the first thing, the first reason adalah sebab dia natural. Bila kata natural ni adalah berasaskan, dihasilkan daripada alam semula jadi. Untuk konteks essential oil ni adalah daripada tumbuh-tumbuhan lah. Tumbuh-tumbuhan. Dia tak bukan daripada mineral oils ke, daripada rocks ke, daripada tanah ke, no. Tapi daripada tumbuhan. Start daripada daun sampai ke akar, sampai ke biji benih, sampai ke bunga, everything lah yang dekat pokok tu. So bila kita kata natural ni, dia adalah lebih selamat. Dia bukan kata dia je selamat, benda lain tak selamat, tak. Benda-benda lain pun ada yang selamat juga. Tapi dia lebih selamat daripada sumber-sumber lain lah. Dan bila kita kata selamat ni, kita nakkan dia ada satu benefit lain selain daripada bauan yang menenangkan. Yang boleh buat kita relax, kita nak dia ada benefit terapeutik terhadap kita punya sistem badan. Whether is it to balance our hormone ataupun untuk bagi kita calm down, senang tidur ataupun untuk support kita punya healing journey. Tak kisahlah you eczema ke, you ada gout ke, you ada arthritis ke, it's not healing. Dia tidak menyembuhkan tapi dia memberi support kepada proses penyembuhan kita. Okay. So macam mana essential oil ni, I suka pyramid ni tas ni tapi I tak ingat mana nak jumpa, mana nak cari, tapi I jumpa Kak Ikin share dekat Facebook. So pyramid ni sangat sangat clear on macam mana kita nak menjaga kita punya wellness dan memasukkan essential oil dalam kehidupan seharian kita. How to use essential oil dalam kehidupan seharian kita. See the dotted line tu. Dia membahagikan antara lifestyle kita dan juga healthcare. So bila kata healthcare ni, itulah kita kena pergi ke jumpa pakar-pakar perubatan lah. Doctors, clinic, nurse ke apa, pharmacist ke macam tu kan. But when it come to lifestyle yang bawah-bawah dotted line tu, semuanya kita yang kena buat. It start with us lah. Kita yang kena take the responsibility and do the job. So
apa yang kita kena buat dalam lifestyle ni adalah untuk reduce toxin load, toxic load, purifying, cleansing, detox, everything lah. And then untuk rest, which is stress management, balancing kita punya, kita nak de-stress kita punya kehidupan seharian, kerja apa semua kan. And then exercising, kita keluar ambil cahaya matahari, get vitamin D, untuk latih kita punya breathing. Bila kita exercise kan, kita latih jantung kita apa semua and get clean air untuk easy breathing kan. And then go to eat right, macam pilih diet yang sihat, yang berkhasiat, and tengok balik pada kita punya sistem pencernaan, kita punya hydration dan juga kita punya sistem perkemohan, elimination. Dekat bawah dotted line ni, yang empat ni, yang merah, biru, orange dan light green ni, dekat sini essential oil akan membantu memberi support pada kita. Yang memberi support pada kita. Sorry. Ya, kenapa? Tak boleh, cannot. Sekejap eh. Ada Kejap. Okey, dah. Pergi dekat kakak. Okey. Kat mana yang tadi? Itulah. Dekat yang bawah, yang empat. Dekat bawah ni yang mana essential oil akan membantu kita dalam supporting benda-benda ni. Okay. So macam mana essential oil support badan kita, yang empat perkara tadi tu. Satu, dia promote relaxation, emotional health, mengurangkan stress dan menimbulkan perasaan positif. Bagi kita relax, tenang, senang. And then dia akan support immune health kita. Macam mana dia akan support kita punya metabolism system, kita punya circulation, pencernaan, sistem nafasan. And then dia boleh redakan ketegangan dan ketegangan otot, dan juga support otot dan joint function kita ni. Sebab kita bila makin berusia, support and joint kita ni, ataupun bila kita terlalu aktif kan, kita banyak gunakan masa kita ni, akan adalah masa pain ke, masa torn ke kan, ataupun joint inflammation ke. Dekat sini essential oil memberi sokongan, bukan menyembuhkan tapi dia memberi sokongan, melegakan lah. And then the next one, dia protect against seasonal threat. Macam kita sekarang kan ada COVID, ada COVID punya threat, ataupun musim sesama, musim chicken pox, dia tidak mengubati tapi dia memprotect kita, menjadi kita punya defense, defense system lah, improve kita punya immune dan sebagainya. And then dia boleh improve kita punya skin appearance, ni more pada skincare pula lah, ataupun untuk yang ada eczema problem, skin problem kan, boleh legakan. Dia tidak menyembuhkan tapi dia melegakan. And then provide antioxidant. Sebab apa? Badan kita ni perlukan banyak antioxidant untuk fight off free radicals yang attack, yang attack kita punya cell. Dia ada relation lah dengan kita punya badan kita punya cells yang musnah disebabkan oleh free radicals ni tadi. And sel badan kita yang rosak, and dia tak nak bagi free radicals, antioxidant ni akan menghalang free radicals ni tadi daripada mengganggu proses pemusnahan sel yang rosak tadi, and then menghalang susah ya cakap Melayu, dah tak tahu apa benda buat dia, menghalang sel cancer punya trigger, dia menghalang trigger sel cancer. And then the next one adalah untuk kenapa dia? Untuk untuk repel insect, and then cleanse and purify lah. Cleanse and purify ni semua orang dah biasa kan, untuk cuci, untuk diffuse, nak clean air. Okay. Mana yang tadi kan nak makan? Dah habis. Okay, 5 minit. Sorry eh, 2 minit sekejap. Adik. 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 Thank you.
Sorry, ni minta makanan padahal baru lepas makan nasi. Minta makanan. Okay, the next one adalah macam mana I cakap tadi essential oil daripada tumbuh-tumbuhan kan. So macam mana kita dapatkan essential oil daripada tumbuhan? Kita rebus ke? Kita rendam dalam minyak ke? Kita keringkan, grind, lepas tu perah ke macam mana kan? No. Untuk essential oil, dia ada beberapa proses khas untuk extract. Kita panggil extraction method lah. Sebab apa essential oil ni? Dia bukan sejenis minyak. Dia adalah volatile compound. Volatile liquid daripada pokok ni. Volatile ni dia meruap. Okay. So, bila kata meruap, dia punya komponen dalam essential oil tu bukanlah hydrocarbon semata-mata, tapi dia ada active compound yang kita panggil sebagai active ingredient yang kita panggil sebagai terpin. Ada monoterpin, sesquiterpin, alcohol, ether, ester, banyak lagi lah. Dan active compound ni lah yang memberi benefit kepada sistem badan kita yang balance hormon ke, yang reduce inflammation ke, yang beri yang reduce pain as reduce pain ke, benda-benda compound ni tadi yang akan react dengan badan kita sebenarnya. So macam mana kita nak dapatkan volatile compound ni tadi, volatile liquid ni tadi? Adalah dengan menggunakan method extraction. Ada beberapa iaitu steam distillation, cold press, carbon dioxide extraction, solvent extraction, absolute extraction. Kenapa ada banyak method? Sebab kita ambil sources daripada pokok, and bila kita kata sources daripada pokok ni, dia boleh jadi biji benih, batang pokok, kulit dia, kulit batang pokok, daun, bunga, akar, biji benih, ataupun dia punya kulit buah, rind kan, kulit buah macam kulit lemon tu ke. So setiap parts of the plant ni dia memerlukan method extraction yang sesuai dengan dia. Sebagai contoh, untuk kulit limau, kita tak boleh guna steam distillation, tak efficient. Kita tak akan dapatkan maximum yield daripada steam distillation. Tapi kalau kita guna cold press untuk kulit limau, kita akan dapat maximum quality and maximum yield daripada kulit limau tadi tu untuk dapatkan lemon essential oil. Itu contoh dia. Contoh pula kalau macam bunga rose, petals dia tu, dia punya properties dia punya sifat dia sangat delicate kan. So dia tak boleh guna cold press sebab you bayangkan keropak bunga, you pergi press, I kan ada tak minyak yang keluar. So dia tak boleh yield out dia punya active ingredient tadi tu dalam satu bentuk liquid yang optimal. So kita tak akan dapat benda tu. So dia kena guna steam distillation untuk kelopak rose tadi ni, untuk kita tarik keluar volatile liquid ni tadi, dan seterusnya kita sejukkan untuk dapatkan essential oil tadi. So setiap plant parts tu, dia ada method extraction yang sesuai dengan dia. So, jom kita tengok the most common method extraction yang orang gunalah, yang kita guna untuk dapatkan essential oil, iaitu steam distillation. So, ini diagram basic untuk steam distillation method, which is dia akan menggunakan air yang dipanaskan untuk create steam. So steam ni tadi akan melalui daun ataupun kelopak bunga part of the plant yang sesuai dengan steam distillation method ni tadi. Dia akan melalui daun tu tadi, dan dia akan pergi ke atas dan melalui condenser. Condenser ni fungsi dia untuk menyejukkan steam ni tadi. So bila dia dah sejukkan steam tu tadi, akan terhasil dua lapisan, yang mana yang atas tu adalah minyak,
yang bawa adalah air. Sebab minyak ni kita tahu dia lagi less dense daripada air. So dia akan duduk dekat atas. Dia tak akan bercampur. So yang di yang layer atas tu, yang warna hijau tu adalah minyak, minyak yang kita panggil sebagai essential oil. Walaupun dia tak adalah banyak sangat, dia tak ada banyak sangat hydrocarbon pun, dia dia composed of alcohol, benda-benda semua tadi tu kan. Dan yang kat bawah tu, air tu kita panggil dia sebagai hydrolate. Hydrolate, hydrosol, distillate, apa lagi? Floral water, dia ada banyak nama lah. Tapi whatever in the, apa sahaja yang dekat dalam air ni, ada traces of essential oil. Contohlah dekat essential oil ni ada 97% linoleum daripada lavender. So dekat hydrolate, dekat hydrosol yang lapisan bawah tadi ni, yang air ni, mungkin ada 3% je linoleum tadi daripada lavender, pokok lavender. So dia punya benefit lebih kurang macam essential oil, cuma lighter and lebih ringan, lebih ringan dan lebih mild. That's why essential oil kita kena dilute. Tapi kalau floral water atau hydrolate, hydrosol ni kita boleh terus apply. Lagi safe sebab di dalam bentuk air dan lagi sangat-sangat diluted lah, lagi less concentrated. Okay, so essential oil ni dekat dunia adalah ada sangat banyak. So, ada beratus-beratus ribu distiller, beratus ribu production jenis. Contoh lavender saja pun dah ada beratus ribu. So macam mana kita nak grading? Kenapa ada banyak-banyak harga? Kalau korang perasan tengok dekat Shopee lah, tapi cakap banyak jenis harga. Ataupun korang pergi dekat Piccadilly Market, macam Wida selalu pergi, ada market kan yang jual essential oil daripada distiller, distiller dekat sana. Ada banyak jenis, ada banyak grade, ada mahal, ada murah, ada middle price range macam tu. So ini dipengaruhi adalah ini adalah dipengaruhi daripada grade essential oil tu sendiri. So kita ada empat, synthetic, food, therapeutic dengan CPTG. CPTG ni as far as I know doktor aja lagu ni sebab dia punya trademark kan. So apa beza keempat-empat grade ni adalah, satu, the first synthetic, you know, synthetic essential oil ni ataupun kalau I lah, I panggil dia sebagai fragrance je sebab dia bukan daripada plant parts. Dia adalah daripada sumber lain. It can be mineral oil ataupun daripada sumber petrochem. Kita ambil chemical compound daripada petrochem and then create something. Create the chemical compound tu. Kita boleh create dalam lab, create the chemical compound sampai jadi exactly like how the essential oil smell. Contohnya vanilla, lavender. Lavender, kita tahu dalam tu ada linalool dengan linalool acetate yang yang memberikan bau lavender, etc kan. So dekat lab sebenarnya dia boleh create linalool acetate and linalool ni tadi daripada petrochem base. Dia ambil apa orang kata, chemical compound tu ada create something. Exactly. So dia ada bau lah, tapi in terms of flavoring, aromatherapy effect ataupun health benefit, dia tak, dia tak ada, dia tak mempengaruhi. Sebab apa? Bila kita kata essential oil, dia ada hundreds of chemical constituent dalam satu essential oil. Dalam satu essential oil lavender tu dia ada beratus constituent. So yang man-made ni tadi, yang lab-made ni tadi, dia tak akan boleh create 100 plus constituent tadi dalam, yang ada dalam lavender tadi, exactly same like the essential oil. Dia mungkin boleh create satu dua main component sahaja. Dia tak akan boleh create the whole 100 plus constituent. So dia tak boleh bagi the same effect as essential oil lah, sebab dia tak complete. Dia tak complete. Okay, and then yang kenapa nanti kita tengok. Kenapa kita, I cakap macam tu, dia tak complete eh. So the second grade adalah food grade. Food grade ni dia registered, selalu dia registered di under FDA, Food and Drugs Association, dan di label sebagai GRAS, generally registered as safe. Maksudnya dia boleh consume. So inilah yang jadi extract, yang kita letak dalam dressing, letak dalam foods as flavoring, etc. So dia ada bau dan dia ada flavor.
rasa. Kalau lemon, rasa lemon. Kalau cinnamon, rasa cinnamon. Okay, and the third one adalah therapeutic. And therapeutic ni dekat dunia sangat banyak lah. Banyak je sebenarnya brand yang produce therapeutic place, insyaAllah. Dan bermacam-macam harga. Okay, so dia ada smell, dia ada flavor dan dia ada aroma therapy benefit. Calm, calm yourself. Dia boleh help you untuk lebih senang tidur lena, kan? Tapi dia ada benefit lah, senang cerita. Tapi satu je dekat sini yang dia tak ada satu standard yang mengawal kualiti. Contohnya, I adalah dalam lavender. I produce lavender essential. Tapi tak ada orang pun yang control I punya lavender EO punya kualiti. So mungkin batch ni kualiti dia macam ni. Batch, second batch tu, tak ada orang kau, I boleh ubah, I boleh tweak, so I boleh campur dengan sintetik. Tapi tak ada orang control pun. No one knows. Kalau I boleh je claim, oh this one is 100% pure lavender essential. But no one knows if I add 50% sintetik lavender oil. The smell is still the same. Hidung kita takkan dapat detect. Unless kalau you dah biasa bau pure, lepas tu pergi bau sintetik ataupun yang fragrance oil kan, memang you boleh bau lah. Tapi kalau dicampur, hidung kita memang susah nak detect. How to detect? Nak test lah, analisis lah. And analisis tu bukan satu lah, dia hundreds of analysis. Dia ada banyak jenis analisis yang untuk kita tentukan whether the oil is pure ataupun ada campuran apa-apa lah. Campuran apa nanti kita tengok lepas ni. So the fourth one adalah CPTG. CPTG ni adalah short form daripada Certified Pure Therapeutic Grade. Certified tu sendiri dah menyatakan yang bahawa dia ni control. Dia punya kualiti tu dikawal dan dimonitor oleh satu badan lah, yang mana kat sini. Kalau macam untuk doTERRA, dikontrol oleh APRC, Aromatic Pure Research Center. This is an independent research body lah. Dia bukannya bawa doTERRA ke, doTERRA bayar ke, tak. Dan dia bukannya kontrol kualiti doTERRA je. Banyak lagi EO dekat dunia ni yang diorang buat research and test and buat analysis untuk tentu. So kalau and test dia bukan satu lah, beratus lah, hundreds of analysis. Contoh macam chiral chromatography ke GMS tu, GCMS tu memang semua, kalau kata large name untuk essential oil supplier ni, memang selalunya akan buat GCMS. CMS analysis, gas chromatography analysis untuk menentukan berapa persen constituent dalam minyak tu. So kalau contohlah lavender ni main constituent linalool and linalool acetate, tapi bila you buat GCMS, dia bukan main constituent ataupun percentage dia lagi rendah daripada yang sepatutnya, something wrong. Ni bukan highest quality lah. So dia tak boleh lah nak claim, I punya ni pure, highest quality. Tapi bila tengok GCMS report, it doesn't show that. So itu guna GCMS. But bila kita kata quality ni, yang CPTG quality is not just GCMS. You kena tengok purity dia. Ada adulterated dengan apa-apa carrier oil ke diluted kan. Ada tambahan apa-apa chemical constituent yang daripada sumber bukan plants ke, ataupun sumber daripada species plants yang lain ke. Tu nanti kita tengok sekejap lagi. So untuk CPTG, dia ada all four. Health benefit, confirm. Bila kata health benefit ni, dia bukan menyembuhkan tau. Dia sebagai support. Dia sebagai support. Contoh you sakit badan. Sakit apa? Sakit muscle pain. So you guna essential oil untuk legakan muscle pain tu. But still, if you prolong pain, you still kena pergi klinik untuk check whether dia ada torn ke, ada inflammation dekat muscle ke. So, essential oil dia support je. Dia melegakan, dia support je. And dia ada, bila kata bawah CPTG ni, dia ada studies yang menentukan, oh, this oil memang boleh guna untuk this kind of support. Macam tu. So, apa faktor yang mempengaruhi quality of essential oil ni tadi lah? Ada banyak. Parts of plant use, daun ke, bunga ke, batang ke, biji dia ke, kulit buah dia ke. Okay, climate, dia ni sesuai harvest musim
climate ni, contoh sorry, climate ni dia ni ditanam pada tempat bersuhu sejuk ke, iklim khatulistiwa ke, kan? Soil condition dia macam mana, pH, fertilizer yang digunakan, dia guna natural fertilizer ke ataupun dia guna synthetic fertilizer ke, geographic location dia kena altitude tinggi ke, altitude rendah ke, tepi sawah ke, tepi laut ke, tu altitude tadi lah, geographic location kan. And altitude lebih kurang harvest season, dia harvest musim panas ke. Tadi kita cakap climate tu ditanam dekat tempat bersuhu macam mana. Harvest season ni kita harvest dia musim apa. This effect tu, nanti kita tengok macam mana di effect eh. And then method extraction. Method extraction ada explain awal-awal tadi macam mana kan. Kalau daun lain, pokok lain, apa, bunga lain, batang pokok lain. So antara satu contoh yang ambil yang paling senang adalah time vulgaris ni. Time, apa faktor yang mempengaruhi time ni punya quality. Satu contoh dia adalah growth condition dia. Climate ataupun altitude dia. So tempat yang berbeza altitude, altitude, climate dengan growth condition ini akan menghasilkan different chemotype of time. Chemotype ni kita boleh cakap nak cakap bahasa senang dia, chemical dia lah, chemical yang dekat dalam essential oil tu ni. Dekat dalam time ni kita ada satu constituent yang kita panggil dia thymol. Kalau kita harvest dekat mid summer ataupun late fall, kita tak akan dapat thymol ni tinggi, tapi kita akan dapat carvacrol ni tinggi. Okay, tapi kita, sedangkan kita nak thyme ni, the best quality of thyme essential oil adalah yang tinggi thymol. Tapi kalau kita harvest dekat musim yang tak sesuai, dekat summer ataupun late fall ni tadi, kita akan dapat instead of thymol tinggi, tapi kita akan dapat carvacrol tinggi. So thyme ni punya benefit tadi dah lari sikit. Dia boleh menyebabkan, carvacrol ni dia boleh menyebabkan menghakis dan juga merengsakan kepada kulit lah. So dia dah jadi tak safe lah essential oil tu. This is why quality of essential oil tu kita kena tengok so many parts. Bukan sekadar dia ada GCMS, ada ladang sendiri, ada label pure, no. Dia akan tengok. So yes, sebab tu doktora tak ambil daripada ladang, dia ambil daripada tempat asal pokok tu. Let's say kalau kata thyme ni tanam dia punya native tempat dia tumbuh belakang rumah I, so you kena ambil dekat belakang rumah I. Tapi kalau dia kata dia ni paling sesuai hidup dekat belakang rumah Kavita, dia akan pergi ambil dekat belakang rumah Kavita. Dia akan buat ladang dekat situ. Tapi dia bukan, doktora bukan buat ladang and cakap, oh ni ladang doktora, no. Dia akan bagi local people, dia akan bagi Kavita yang buat ladang tu, and then dia akan beli, dia akan harvest daripada, dia akan beli raw resources daripada ladang Kavita tadi. Ada macam tu. In doTERRA dia tak ada, oh ni ladang I, macam tu tak ada. So dia ownership tu pada local people. So this is why kenapa kita ada satu research body. And then ada kita punya teams lah untuk tengok certain this oil kena ambil daripada species plant mana, and then kena tanam dekat mana, kena harvest waktu bila, kena guna extraction masa bila. And then all those things bukan sekadar research dan buat, dia ada quality analysis. That's why APRC tadi memainkan peranan dekat sini lah, dia akan test. So kalau doTERRA saja, contoh macam untuk doTERRA, kalau dia sahaja yang test, kalau contohlah IG yang test kan tadi kan, belakang rumah Kavita tanam sesuai tanam time kan, saya pergi ambil kan, I buat EO, lepas tu I test, kita oh this is pure ni. Tapi siapa yang boleh menentukan, boleh validate I punya quality analysis tadi tu? So I panggil lah independent body yang lain untuk run the quality test, untuk menguatkan lagi, untuk validate lagi quality control tu. So, oh cerita pasal tu je pun dah kering tekak lah.
apa ni. Kalau tak faham boleh terus tanya dekat chat. I tengok je dekat chat. Okay. Saya banyak tau nak cerita tapi there is so much. I rasa dia tak tahu. Dia tak test dekat kertas A4. No. That one. Kalau you test dekat kertas A4. Bila kita kata testing kan, scientific testing ni, dia banyak tau. You kena tengok variable dia. You kena tengok pemboleh ubah manipulasi, pemboleh ubah tetap. Time dia kena tengok. Types of EO. You tak boleh kata, I ambil EO lavender satu, EO frankincense satu, EO lemon satu, satu kertas. Mana dia punya variables dia, mana constant dia, and then you kena tengok apa standard yang you nak refer. Dia punya result tu, you nak refer standard mana. And standard ni you tak boleh, oh I ada keluarkan standard. No, you cannot do that. Tak valid pun. Standard ni, you kena panggil orang yang pakar. So, beberapa orang do some test analysis yang study for certain times as standards. Banyak gila analysis untuk validate standard tu betul. Baru orang boleh follow standard tu. It's not as easy as ABC. Link for the recording. Awal ke Fatiha? Okay, tak apa. It's okay. Boleh je. Okay, so macam mana kita gunakan essential oil tadi? Ada tiga cara. Aromatik, topical. Aromatik, orang dah biasa lah. Diffuse kan. Topical pun, orang pun dah biasa. Dilute siapa. Okay, siapa yang first time yang tak pernah guna essential oil ataupun yang tak pernah tahu macam mana nak guna essential oil nak sapukan kulit. Please, less is more when it comes to essential oil. Dia bukan lagi banyak aku sapu, lagi berkesan benda ni, lagi cepat bagi effect. No. The lesser you use, the better it is. Give your time and give your body time to react dengan chemical compound yang tadi. Okay. And then internal waste. Then internal waste ni, drop dalam masakan ke ataupun you nak ambil dengan madu ke dengan air. But it is, dia ada cara dia. Bila kita kata internal, suara pecah-pecah, putus-putus ke? Kita tahu lah, hopefully it's not my, harap-harapnya bukan I punya line pun. Line ni. Okay tak? Dengar clear tak suara? Suara soft. Kenapa? Tiba-tiba. Adjust mic. How to adjust mic lah? Tak, mic tak jatuh pun. I'm still in the same distance dengan I punya pun tadi. Tengah jauh. Sekejap. I try to. Okay tak? Macam mana suara I? Jauh lagi ke? Okay, so I, okay. So, itulah tadi aromatik, topical, internal. So, kita tengok one on aromatik. Macam mana aromatik ni? Macam mana essential oil ni works on aromatically lah. Okay, macam saya cakap tadi, satu essential oil dia ada 100 plus chemical constituent. Bila kata chemical constituent, bila kata ada 100 plus chemical constituent, it's not that satu je yang effect kita punya system, body system tau. All hundreds chemical constituent itu effect. So how the effect? Bila kita diffuse, kita sedut dekat kita punya hidung ni, pernafasan kita ni. Bila kita sedut dekat pernafasan kita ni, dia akan masuk dekat olfactory system kita, pergi dekat olfactory bar, and then dia akan bau tadi tu dia akan hantar signal ke center of the brain dekat limbic system. You boleh tengok dekat diagram. Siapa yang tak ada vaksin, yang tak faham diagram ni, you ambilkan je lah. At least you tahu where does the, mana pergi bau yang you bau tu, dia pergi mana. Dia bukan pergi ke perut, dia bukan pergi ke dada, tapi dia pergi ke otak. Dekat otak ni dia akan keluarkan, dia akan releasekan neurochemical yang mana tu yang akan memberi kesan kepada kita. Nak relax ke, nak
high ke cik nak high kan? Macam guna Copaiba tiba-tiba high kan? Cik, apa kan? Kan orang kata aku ajar-ajar rasa nak bagi senang apa? Nak induce hormone melatonin untuk kita senang tidur ke? This is where it works lah dekat kita punya brain. Itu adalah dari segi aromatically. And then the next, the second one adalah dari segi topically. Bila kata topically, you kena tengok dilution. Dosage dengan caution. Dilution, you kena tengok untuk dilution and dosage ni, you kena tengok nak sapu kat mana, nak sapu dekat siapa. Kids ke, adults ke, orang tua ke. Nak sapu dekat kids ke, adult ke, orang tua. So, dua semua ni ada dilution factor dan juga dosage yang sesuai. You jangan pergi sapu dekat baby newborn ikut dosage orang tua. That is crazy. Ha, itu samalah macam you pergi racun dekat ibu punya baby. Bila kata baby newborn 3 months below, we are not really recommending essential oil usage. Tapi kalau you nak guna sangat-sangat lah kak. I nak gunalah essential oil ni. I tak tahu nak guna benda lain. I nak guna essential oil juga dekat baby newborn ni umur 1 bulan. Contohlah kata. One drop is for 50-100 ml carrier oil. Very, very, very super diluted. Sebab apa? Diorang ni, baby ni punya skin is very fragile. And the system is developing. Dia sangat fragile. If you give too much, it will be a toxin. It will be too much for the body. Dia akan jadi burden dekat body baby tu. Sebab badan dia tak boleh terima too much. So, berpada-pada lah. Kalau macam I below 3 months old, I tak bagi macam anak-anak I. Bawah 3 bulan, bawah 6 bulan, sabun pun diorang tak pakai. Shampoo pun tak pakai. Bukan kata sabun ataupun shampoo komersial yang buat sendiri pun dia tak bagi diorang pakai. Diorang memang mandi tanpa sabun. Sebab diorang tak ada bau badan lagi, diorang tak ada. Diorang bukan main kotor ke apa, just berpeluh-peluh, just wash off je lah. Okay. And then cautions, you kena tengok dekat mana you nak sapu. And then tengok pregnant moms ke, ada GCPD ke, ada health problems yang tak boleh guna EO tu ke. You kena tahu. So macam mana you nak tahu? You kena study lah, you kena belajar. Masuk kelas, you tanya orang yang you beli essential oil tu. Go find something dekat internet yang ada truthful resources. Contoh Robert Tisserand ke kan. Ataupun you pergi buka kat APRC punya website nak study ke, cari research paper. Jangan tengok pada post Facebook ke ataupun website yang tabloids tu. You pergi tengok, you pergi cari dekat website yang ada publish study paper or research paper macam PubMed ke, WebMD ke. Ada banyak, you boleh baca. Okay, EO ni selamat untuk siapa-siapa-siapa. Nak guna apa, YouTube pun jangan. Even YouTube pun jangan. Yes. Sebabnya kita tak tahu. Anyone can make a YouTube. Anyone can post online. So macam mana you nak tahu you punya sources of reference tu. Reliable. Bukan sekadar cakap sebab dengar. Tapi dia post out the infos tu sebab dia memang buat research tadi. Okay. So untuk topical use, dia boleh treat. Bila kata treat ni bukan menyembuhkan sakit, tapi dia treat benda yang macam dia more tu melegakan lah, reduce irritation ataupun mengurangkan burn tu kan. Bila kata burn, bukan third degree burn tau, yang first degree ataupun yang macam slightly burn kecil-kecil tu, it's okay. Tapi kalau dah sampai third degree burn, kau sapu EO memang tak tahu nak cakap apa. So kan, better go to hospital. Luka, kalau setakat paper cut ke kan, tak apalah, nak letak lavender diluted. Bukan lavender ni tau, diluted. Tapi kalau luka kau patah tangan ataupun luka accident yang bapak besar tu, pergilah hospital. Janganlah pergi curah EO juga ke situ. That is ridiculous lah kan. Berpada-pada. And then the second one is to enhance. Ini yang mana you guna EO untuk boost up
positivity, untuk bagi you feel, untuk reduce you punya feeling overwhelmed, macam tu. Ataupun nak guna as perfume ke kan. And then the third one adalah sebagai support. Yang ni, contohlah you, pada tangan pada ini. So, jauh now kan dia punya tu, analogy dia. Okay, untuk support ni more pada kita punya, untuk melegakan. Contoh, you sebu kan, perut, sebu perut digestion, salah makan. So, you ambil ubat, cerit berik ke kan? You ambil ubat cerit berik at the same time pun essential untuk mengurangkan rasa tak selesa tu. Ataupun you stress, tegang kat tengkuk kan? So, you rehat at the same time you guna essential tu untuk release the tension lah. Macam tu lah. Support. Bukannya pakai, oh, EO ni menyembuhkan sakit aku. No, it doesn't work like that. Okay. And satu lagi kan, bila you guna EO as support, after 2 weeks, sakit tu tak makin teruk ataupun tak berkurang langsung, please go to hospital. Seek help from medical, apa ni? Medical specialist lah. Bila 2 minggu tak okay ni, ada something wrong. You kena check. Betul-betul. Okay. Third one adalah untuk internal application. Injection. So, dia ada banyak cara. Tapi kalau you tanya I, disebabkan essential ni sangat-sangat potent. Ambil bila perlu sahaja. Not every day. Contohlah, hari tu you terlalu, apa? Terlalu overwhelmed. You dah tak boleh control. Diffuse pun tak jalan. Sapu pun tak jalan. Bolehlah ambil one drop ke paibar. Letak dalam madu, ambil. Ataupun letak dalam biji kapsul lah. Makan. Ataupun nak guna, hari tu you nak masak tom yum. Tapi lem serai habis pula. Kedai jauh, tak boleh keluar. Ada lemongrass essential oil. You boleh letak lemongrass essential oil tu. Tapi dekat end of toothpick je. Ambil dengan toothpick. Letak dalam very little lah, letak sampai 1 ml pun untuk one drop tu kan, one drop je lah, one drop. And cara nak letak pun you tak boleh letak masa tengah gelegak-gelegak tu, you kena tutup api bagi dia cool down sikit baru boleh letak EO tu. Dia ada cara untuk menggunakan essential oil dalam masakan, bukannya main drop je. No. Kat sini lah kita tengok dia punya penggunaan yang betul. So sebab kalau salah guna, even the benda yang paling selamat macam air, macam oksigen tu pun, macam oksigen tu pun akan memudaratkan kita tau kalau overdose. Oksigen level untuk manusia 97% eh? Ke sampai berapa persen tak? Saya tak ingat. Saya belajar dulu tapi tak ingat. Kalau lebih daripada tu, dia boleh jadi oksigen intoxication ke macam mana? Macam tu. Sebab dia ada certain safe level. Air pun, hari tu air baca, oh my, post. Air kalau kita terlebih, dia akan jadi apa? Dia akan bagi kesan. Oh, 23%. Tak boleh kurang 20% eh? 23% eh? Tak ingat. Belajar je masa safety untuk apa? Confined space. Sebab dia kena pakai oksigen kan? Tapi dia tak ingat lah. Itu SPO tu. Nampak tak? Okay, okay. Apa kan? Okay, so macam mana essential oil affect kita? First, the psychological. Yang emotion, through refusing tadi tu lah. Effect kita punya brain kan? Hormone, benda semua, neurochemical semua. Second one adalah daripada pharmacological, chemistry badan kita. And the third one adalah daripada physiological lah, body function dan juga proses tadi tu. Muscle pain, joint inflammation. Okay. Okay. Boleh teruskan lagi ke? Dah pukul berapa dah? 9.45 dah. Okay. So macam ni kita nak tahu pure EO dengan adulterated EO. Kenapa kita nak elakkan adulterated ni? Satu, you bayar mahal untuk essential oil. Kalau you kena tipu, you beli tu, okay. Kita tahu essential oil ni harga dia mahal. Tapi kalau you beli murah, there is something wrong somewhere. Either dia ni bukan essential oil pure ataupun bukan essential oil pun. Macam tu lah. So you tak dapat lah, you guna essential oil tadi back balik. You guna essential oil ni untuk apa?
untuk you punya wellness, untuk you dapatkan therapeutic properties dia, untuk avoid toxic dengan penggunaan yang betul. So kalau you guna benda yang yang you tak tahu, yang you tak confirm pure, baik you tak boleh guna EU, macam tu lah. Ha. So adulteration ni apa benda? Adulteration ni adalah salah satu adalah satu action yang mana boleh mengurangkan quality of a certain things dengan menambahkan benda daripada sumber natural ataupun daripada sumber sintetik. Dia tak semestinya kalau you tambah benda natural, natural dia pure. Kalau you tambah benda natural yang bukan daripada sources yang sama pun dikira sebagai adulteration. Unless dia bagi tahu, okay, minyak ni ada 90% coconut oil dengan 10% lavender oil. Itu tak dikira sebagai adulteration. Tapi kalau dia kata ini adalah 100% lavender oil, tapi ingredient dia ada 90% coconut oil, 10% lavender oil, itu dah dikira sebagai adulteration. Dia tak bagi tahu juga yang dia dah campur dengan bahan lain. Apa risiko dia? Dia boleh mengurangkan efficacy of the essential oil dan boleh menyebabkan adverse effect, allergy, adverse reaction, night rashes, benda-benda macam tu lah. So apa benda yang paling common ditambah dalam essential oil? Ada banyak. Dia boleh jadi fatty oils macam carry oil, coconut oil ke apa. Dia boleh jadi alcohol ataupun any minyak, any compound yang lebih kurang. Macam tadi lavender tu kan contoh kan, lavender essential oil, tapi dia boleh buat linalool dengan linalool daripada sintetik, daripada petrochem kan, dia tambah. Tu. Alhamdulillah, tu dikira sebagai adulteration lah. Okay, macam mana kita nak tahu tu adulterated ke pure oils? Hidung you takkan boleh bagi tahu. Hidung kita ni bukan yang boleh keluarkan report. Benda ni pure tak? Benda ni ada komponen apa-apa, no tak. Hidung kita bukannya secanggih macam tu. So dekat sini lah fungsi analisis sains tadi yang kita buat tadi, chemical analysis tadi tu. GCMS, FTIR, HPLC, chiral chromatography, optical refractive index, banyak lah, density index, density test, ada banyak test, hundreds of it. Tengok dekat situ. Okay, macam mana adulterated oil boleh membahayakan kita? Itulah tadi lah, allergy, inflammation, irritation ataupun toxic side effect yang kita tak nak. So macam mana essential oil ni adulterated? Ada four main. First is by dilution. Macam saya cakap tadi, kalau dia dilute dengan coconut oil, dia bagi tahu dia ada dilute, tak dikira sebagai adulterated. Tapi kalau dia claim itu 100% but actually it is diluted, itu adalah adulterated. Macam mana you nak tahu? Dekat GCMS report, satulah contoh lah dekat GCMS report, dia ada banyak analisis yang boleh detect dilution ni. Tapi the common one ada GCMS. Dekat GCMS report tu dia ada graph tau, ada peak. So dekat peak tu you boleh tengok chemical constituent yang ada dalam produk tu, dalam minyak tu, dan berapa persen. Let's say kata dia dah diluted, dalam tu dia akan menunjukkan presence of hydrocarbon yang bukannya ada dalam lavender oil tadi. So dekat situ you boleh tahulah, oh, ada benda lain selain daripada lavender oil. Macam tu. Second one adalah adding another oil. Okay, yang ni contoh paling senang adalah cassia, cinnamon. Cinnamon and cassia adalah minyak yang lebih kurang but tak sama. Dia adalah spesies yang lain. Tapi dalam minyak cassia ni, dia ada constituent yang lebih kurang dengan dalam cinnamon oil. So cinnamon oil ni mahal, cassia ni murah. What happen is, orang yang nak untung lebih ni, dia ambil satu minyak cinnamon dan dicampurkan maybe 50% cinnamon, 50% cassia, and then dijual sebagai 100% cinnamon. Kita tak nak lah.
Let's say kata tiba-tiba, I ni allergic dengan kasia. Tapi I boleh pakai cinnamon. I pergi beli yang tu. Lepas tiba-tiba allergic, saya cakap, oh, I allergic dengan cinnamon. Kan dah, dah tak betul tu. You sebenarnya allergic dengan kasia. Tapi sebabkan you tak tahu purity oil tu. You tak tahu oil tu dah dicampurkan dengan kasia. Tapi you blame the oil. Kita tak nak lah macam tu. Antara contoh lain adalah tu lah, lemongrass and melissa. Dia ada konstituen yang lebih kurang. Okay. The fourth one adalah natural isolate. Natural isolate ni diambil chemical compound saja. Contoh paling senang adalah frankincense. Frankincense mahal kan? Dia daripada pokok boswellia tu kan, dia mahal tau. So what what happen is orang-orang yang nak untung lebih ni, dia akan ambil frankincense oil. Dia akan ambil frankincense oil, maybe 50%. Another 50% tu ditambahkan konstituen alpha pinene yang dalam yang main dalam frankincense ni, dia ambil daripada pokok lain, pokok pine ke pokok apa-apa yang murah lah, yang senang dapat yang murah, dia ambil alpha pinene tu daripada pokok tu, dia masuk dalam frankincense oil. Lepas tu dia jual sebagai 100% pure frankincense dengan harga 100% pure frankincense yang mahal tu. But you rugi, you kena tipu lah sebab you tak dapat 100% frankincense point. Okay, the fourth one adalah yang paling banyak sekali orang buat adalah dengan menambahkan synthetic chemical. Contoh paling senang lavender tadi tu lah. Linalool dengan linalool acetate ni orang boleh buat dekat lab. Sebab tu kalau you tengok produk commercial banyak gunakan bauan lavender sebab dia paling senang nak buat dekat lab menggunakan petrochemical sources. So untuk orang yang tak boleh dengan petrochemical sources, dah tak okey lah kan, dia boleh sebabkan allergy or adverse effect. Kalau you okey je, tak ada masalah, tak ada masalah lah. Tapi kalau let's say kata you allergy dengan benda tu ataupun benda tu boleh trigger something else dalam badan you, kita tak nak lah kan benda macam tu. Okay, clear tak macam mana? Ada soalan pasal adulterated oil tu? Tanya je. Yeah, supplement pun bagus tapi kalau overdose, everything safe. Tapi kalau overdose, over the percentage recommended akan menyebabkan bahaya jugalah. So ini apa yang Robert sering cakap. Dalam satu essential oil tu dia ada hundreds or more chemical compounds. Dan bila kita dah guna, bila kita dah diffuse ataupun dah pakai dekat kulit ataupun dah ingest, dia bukan lagi, kita tak boleh lagi nak cakap sebagai essential oil tu. Sebagai essential oil tu. Cinnamon tu as cinnamon je. Jadi kita tengok dalam cinnamon tu ada apa. Konstituen. Dan macam mana setiap konstituen tu bagi efek pada badan kita. Bagi efek pada biochemical system, biochemical badan kita. Hormon kita jadi macam mana. Itu benda yang sebenarnya yang kita kena seek dalam penggunaan essential oil. Bukan main guna, oh lavender ni bau sedap, boleh buat kita sleep, senang, boleh relax. Tapi you kena tahu lavender tu ada berapa banyak komponen kat dalam tu and apa efek komponen tu dekat badan kita. Tak ada orang tahu kan, sebelum ni I pun tak tahu, oh lavender ni boleh guna untuk cut, lavender ni boleh guna untuk moisturize skin, lavender ni boleh guna untuk reduce inflammation skin anak I, eczema anak I. I just tahu lavender tu untuk sleep dia. Tapi bila kita study, bila kita tengok bagi what is the constituent dalam lavender ni, actually lavender ni ada wash usage, bukan sekadar untuk sleep, bukan sekadar untuk relax. So ini adalah top 10 essential oil dalam Doterra. Ada yang single oil, ada yang ada yang blend. Blend ni adalah campuran beberapa single oil yang diformulakan oleh kita punya chemis untuk dapatkan kesesuaian dia untuk serta-serta penggunaan. Contoh dia macam buka tu untuk immune support dan juga germ buster. Jawapan. Okey tak? Okey balik tak? Ke jauh lagi? Tak okey, Bel. Tak okey. Okey tak? I try unmute dengan mute tadi. Jauh lagi. Mana suruh?
Dia kata lama sangatlah bimbelnya. Penatlah nak, nak ni, dia cakap. Okey tak? Jauh lagi eh? Oh lama. Okey lah, tak pula dah nak habis dah kan? Okey tak? Suara. Suara okey tak? Jauh lagi tak? Tak okey. Okay. Macam robot. Macam robot. Line code. Sekejap eh. I try. Lagi nak buat. Kau datang. Okey lagi tak? Okey tak? Jauh lagi. Dah pakai mic ke? Pakai satu je. Pakai phone. Itu tak takut. Oh, apa ni? Okey tak? Takut line. Tapi dah duduk. Itulah. I dah on both data and wifi dia ni. Mesti dia boleh tiba-tiba jauh pula. Jauh lagi eh? Jauh, jauh. I kalau ada mic tu cabut try mic. Pakai mic daripada device je. Okey tak? Tak boleh jauh. Sebab I kena dengan power bank sebenarnya ni. Okey tak? Boleh dengar tapi internet kot. Mungkin jugalah internet. Apa, biar cakap slow-slow je. Puan masih boleh tangkap lagi word spell tapi boleh cakap slow-slow. Ha. Kita orang boleh dengar lah. Kita ada oregano, tea tree, ongkat, frankincense, lemon, lavender, peppermint, breeze. Breeze ni dekat Malaysia kita panggil easy air lah. Digestion, nama baru dia suggest. Then, deep to rub. So, each of essential oil ni, single ni kita tahu lah single. Lebih budget. And yang blend ni pun dibuat untuk certain-certain fungsi. Macam ongkat tadi untuk immune support dan je faster. Tapi kalau tak ada ongkat, you boleh je guna oregano dengan tea tree ataupun frankincense dengan lemon ataupun oregano dengan lemon. You can play around dengan essential oil je. Dia tak rigid tau. Dia tak seperti you kena guna satu EO je. And contoh satu lagi kan. You ada masalah dengan apa ni? You ada masalah dengan respiratory kan, instead of guna you ada masalah dengan you punya digestion kan, instead of you guna suggest je, you boleh lah guna peppermint. Kalau you tak ada suggest, boleh guna peppermint. Kalau you tak ada peppermint, ada suggest, boleh guna suggest. Macam tu lah. Okay, so suara okay tak? Jauh lagi eh? Suara jauh lagi ke? Dia tak okey. Tak apa, it's okey. Itulah. Okay, so bulan ni punya enrollment kit masih lagi dapat free on guard. So this is our basic, our first kit. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 5 essential oil, 15 mil eh. Bukan 5 mil, 15 mil. Sekejap. Cuma rosak. Pergi kuat sikit. Besar muka aku. Besar pula muka eh. Sorry. Okay, tak pula. So ada 5 essential oil 15 ml. Ada coconut oil siap untuk you guna dilute. Tak sapu. And ada diffuser. Untuk diffuse. And ini dah include membership dan juga support group. And GP 600. Ni you boleh guna setahun. Dan you boleh very, very wide usage lah of 5. Lima oil ni sebenarnya basic oil tapi dia sangat-sangat banyak benda yang you boleh buat dengan lima oil ni. And then kita ada starter kit yang ni banyak sikit EO tapi semua 5 mil. So you boleh try dulu tengok mana yang you mengam, mengam kan. Ada carry on, ada diffuser and still dapat free on guard. Yang ni dia ada banyak sikit EO semua 15 mil.
ada lemon, peppermint, lavender, aroma touch. Aroma touch ni untuk massage lah, umpis gila. White orange and easy air and zengas. So, complete ni untuk purifying, untuk cleansing, untuk sakit perut, sakit kepala, untuk massage, untuk sleep, untuk respiratory, untuk apa skincare, semua dia dah. So, yang ni pun dapat free on card. Family kit ni besar sikit, banyak sikit macam tadi, tapi dia 5 mil je untuk you try. Ada carry all dengan diffuser pun free on guard. And then kita ada last one, home essential oil, home essential kit. Yang ni RM1,300. Nampak macam mahal, but actually you save dekat RM1,000. Sebab normal price dia RM2,000 lebih. You akan dapat 10 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 essential oil 15 mil. Kecuali Deep Blue. Deep Blue tu dia memang size 5 mil je. So akan dapat 15 mil tau. Bukan 5 mil. Ini ada setahun lebih. 2 tahun betul habis ni kalau you guna hari-hari. Datang dengan coconut oil. Fractionated coconut oil untuk dilution. Untuk dilute. Dan juga dah ada diffuser untuk diffuse. Ada membership, ada support group, and the best thing is you akan dapat free Deep Blue rub dekat 200 and on guard 15 mil dekat 200. You akan dapat free item almost 400. Kau almost memang 400 ngam-ngamah. Deep Blue rub tu kalau I tanya I must have dekat rumah. But especially kalau you ni jenis banyak guna muscle ataupun kat rumah ada orang tua, Deep Blue rub ni sangat-sangat bagus. Sakit kaki ke, I selalu masuk angin tau room time pregnant. Oh, Deep Blue Rock ni best gila. Ataupun I satu hari dekat kedai, memang 10 hours berdiri buat kopi kan. Dengan kaki tu tak payah cakap lah, memang tutup closing kedai lepas clean up apa semua, memang tak berasa lah kaki. Sapu Deep Blue Rock memang oh, best gila cakap. Memang balik tu I boleh turun naik tangga lagi. My double story, boleh turun naik tangga ambil barang pun semua lagi. Dan lenguh tu lega lah. Okay, so thank you so much for listening tonight. So, apa-apa bolehlah check out my Instagram TXB Natural. Ni I ada share pasal pasal products yang I buat guna essential oil. And then boleh juga follow. I tak approve friend sebab dah tengah control, tapi you boleh follow je untuk keep updated dengan punya post. Kalau Facebook ni macam-macam lah, pasal punya coffee, pasal THB Natural, pasal doTERRA, everything lah pasal. And kalau ada apa-apa nak tanya ke kan, pasal kit tadi ke, pasal nak guna EO ke, pasal apa-apa, you boleh je WhatsApp. Beritahu nama lah. Okay. So kalau ada soalan, please ask. You're most welcome to